Ladies and gentlemen, this is my latest rendition of Apo Nak Dikato. Here we go, man. Raja Bomo, Raja Bomo, naik tika, Mariam Bulo, terpung intai, kopi pinggan. Cari pesawat ke skodeng orang, apa nak dikato. Kalau kelapa pun boleh jadikan bom, sah Raja Bomo. Ahmad Mazlan, Ahmad Mazlan, badut Malaysia, badut Malaysia, banyak mulut, banyak mulut, banyak lalawak. Apo dayo tara otak, banyak makan kangkung. Kalau boleh nak jadi raja lawak ke putra jaya. Zahid Hamidi, Zahid Hamidi, Samsing Jawa, Samsing Jawa, bapa tiga lain, Samsing Melayu tu, buat meroyan. Sikit punya pasal pun nak lawan, apa nak dikata. Sebab tanggungjawab dia yang sebenar, angkat telur MO1. Oh Nazri, oh yeah, Nazri, gagah berani, gagah berani, Robert Kuok, Robert Kuok, dia duk maki. Raja Ula dia panggil pondan, apa nak dikato. Memang patut kena pendam, pau selipa mulut dia celupa. Syarizan, Syarizan, toke lembu, toke lembu, pinjam duit, pinjam duit, berjuta-juta, 250 million hutang belum bayar, weh. Tapi mampu beli kondominium mewah ke Wan Menerong, bangsa 9.5 million. Arul kanda, Arul kanda, dia kata, dia kata, 1MDV, 1MDV, selamat belakang. Tapi bila di end sudah kalah, apa nak dikata. Selama ni baru kita semua tahu, komen tolong bayar. Aziz Rahim, Aziz Rahim, MP Baling, Baling Batu Nahani, lagak dia, hero Hindustan. Wahai pengerusi tabung haji, apa nak dikato. Duit tabung haji semua dia pegang baik, panggil tabung Aziz. Kak Rosma, of course lah, masa saya buat about her, kan, satu rangkap tentang Kak Rosma ni. So here we go. Kak Rosma, nak pastikan, tengah jalan, payah pancik. Beban dosa berat sangat, apa nak dikata. Kalau boleh nak kasih kurang beban, baik tangan kasih orang. Pemimpin BN, banyak skandal, duit orang, duit orang, jadi duit dia. Hutang Malaysia 1 trilion, apa nak dikata. Tak sampai anak cucu cicit kita tak habis bayar. Perjuang ini.
sana untuk semua rakyat Malaysia eh. Rakyat Malaysia, rakyat Malaysia sudah belajar. Jangan lagi, lagi bagi kuasa. Penyandak penyamun pimpin kita, apa nak dikata. Mulai dari sekarang kita pilih pemimpin tulus. Tulus pula. Kita pilih pemimpin tulus dan ikhlas yang takut pada Tuhan. Terima kasih.